Bukan teh banyak semaya lima waktu ya. Semaya lima waktu tak ada belik apa. Zohor orang beradu belakang. Kajak air beradu. Pak tiang. Pak kita beradu pay ringan tu akal Allah. Allah, chan malau. Kau masjid chan malau. Pay prakat. Lepas kau pay ringan tu akal Allah chan malau. Buat asah. Beradu pula. Kajak air. Dia tak ada Allah pun beradu. Rabob Allah buat ni molek. Pergi ringan tu hai pula. Tiga pak je di kerja dunia terlupa Allah Ta'ala. Pay ringan tu lah. Ngorek, kau pergi ringan tu lah. Isa, ringan tu lah kau kelab ban. Non, lepas tu bangun subuh pula. Khob kun Allah pergi ringan. Khob kun ti yang mi ciwit you. Khob kun ti yang mi ciwit you. Allah yang hai ciwit. Hai okat. Ta mai mi okat. Mut ciwit leh. Bangun ke semaya subuh. Orang lain tak semaya subuh ke kafe. Dia tak ada Allah. Kita masuk semaya subuh, masuk sejik pergi ringan. Chan malam, khob kun Allah. Ti hai ciwit chan you. Ah, begitulah saya suruh dengan pandak-pandak. Tak lewat masa, maka seterusnya jemput belang pula dipersilakan.